Halo gang, bertemu lagi bersama saya. Okey, entry kali ini saya nak share cara pick sweet sapphire. Nama anggur ni sweet sapphire, dia warna hitam, dia besar dan dia panjang. Okey, jom kita pergi tengok macam mana cara pick. Okey, mula-mula sekali macam biasa lipat kotak. Lepas tu letak nombor box kita. Lepas tu kita letak plastik putih ni. Nama plastik ni dia ambil liner. Kita papan dia. Kita letak. Kita lubang dia. Lepas tu kita letak tisu. Tisu ni. Stop. Siap satu box. Okey, satu box ni harga dia $2.50. Okey, lepas kita siap, kita letak itu tag. Tag nama kita dia. Lepas kita tengok timbang. Timbang dia nak 4.8 ataupun 5 kilo satu box. Okey. Kita siap semua, kita letak dekat bawah. Okey, satu box ni $2.50. Sekarang ni 4 box, so $10. Kejap je, satu box boleh 3 minit pun boleh siap, 2 minit. Power paling laju, 1 minit pun boleh siap. Okey, setakat tu saja video kali ini. Kita jumpa di next video.